akan ada dua benda besar lah. First kali kita akan masuk chapter 5, okay. Kita akan cover 5.1, okay. And then kita akan ada briefing untuk lab test. Itulah sekejap lagi. So dua tu benda penting lah hari ni yang akan berlaku hari ni lah. So let's go to chapter 5 ya. So chapter 5 ataupun electronic configuration nama chapter ini, okay. Dia ada two subtopics as you can see here. Dia ada quantum numbers, okay, quantum numbers 5.1 and also electronic configuration, okay, 5.2. So dalam quantum numbers ni, okay, dia sebenarnya sudah terangkan dalam video, okay. Apa yang penting untuk 5.1 adalah ini, kamu kena tahu term apa itu orbital, and kamu boleh state all the four quantum numbers, N, L, M, S ya, tinggal L di sini ya. N, L, M, and also S. Okay, principal, angular momentum quantum number, magnetic quantum number, and electron spin quantum number S. And last but not least, kamu kena pandai untuk sketch and describe the shape of SPND orbital. Okay. Dia ada 4 yang kamu perlu tahu sebagai SPDF, tapi yang kamu perlu tahu lukis adalah SPND sahaja untuk silibus kamu. With correct orientation. Okay. So, ini sudah diberitahu dalam ni segala yang kamu belajar. Sebelum ni kamu belajar sebenarnya tentang Bohr's atomic model. Yang kamu pakai dekat sekolah dulu itu adalah Bohr, Niels Bohr. Okay, seorang saintis dari Denmark. Danish. Denmark. So dia perkenalkan Bohr punya model tu yang dia cakap seperti ini. Elektron dia ada dia punya petala dia ataupun kamu cakap orbit dia. Alright. But then sebenarnya dia tidak terlampau tepat seperti itu. Dia masih boleh terpakai untuk certain situation, tapi bila cek balik adalah beberapa saintis lain yang mempertikaikan. Sebenarnya dia cakap yang datang kemudian lah, yang latest dia cakap Nina. Okay. Sebenarnya elektron tu dia tidaklah macam fix dekat dia punya orbit tu. Instead dia bergerak secara rawak, random around the nucleus. Ni nampak dengan jelas ni. Dia around the nucleus, okay, begitu dalam bentuk 3D. So kalau satu di tengah tu, so 3D tu boleh jadi dalam bentuk sfera begini ataupun bentuk dumbbell seperti ini. Gitu, ataupun bentuk clover leaf dan macam-macam bentuk lagi bergantung kepada energy level dia. Okey, jadi ruangan dia bergerak tu dipanggil sebagai orbital. Okey, jadi kalau kita kena suruh define apa itu orbital, orbital adalah 3D region in space. Okey, Nina, 3D region, okay, where there is a high probability of finding electron, high chance of finding electron. Okay, ada kemungkinan sangat besar untuk jumpa. Contohnya macam kamu dekat KML, dekat KML. Kalau kamu se KML nantilah, okay, kalau kita mau cari kamu dekat alamat kamu, kita akan pergi dulu dengan address kamu lah. Di mana mau cari kamu? So dekat dalam address kamu tu ada blok, tingkat dan bilik nomor berapa. And bila masuk dalam bilik lagi, katil yang mana satu. Macam itulah lebih kurang. Jadi alamat kalau dalam elektron ni, alamat dia ditentukan berdasarkan dia punya 4 nombor ni lah. Principal quantum number, angular momentum quantum number, magnetic quantum number, electron spin quantum number. Kenapa ada perkataan quantum number? Sebab model ini dipanggil sebagai quantum mechanical model. Boleh faham? Are you with me? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Okay. So, sekarang ada 4, okay. Ini saya tahu ni adalah benda, ini first time kamu dengar istilah ni kan. Apa ni quantum number ni. Jadi, untuk saya ingatkan, okay. Di sini ada 4 tadi. So, yang pertama sekali adalah principal quantum number. Okay. Ataupun simbol dia N. Okay. Dia sebenarnya dalam arti kata mudah dia punya shell. Ataupun dia punya kala, keberapa, period dia. Jadi dia menentukan energi dan juga size of orbital tadi, ruangan tadi. Okay. Okay, nilai N, value untuk N ni adalah dia kan nombor. Nombor dia boleh, pada peraturan dia boleh bermula daripada 1, 2, 3 sampai dah infinity as long as dia adalah integer yang positif. Okay, jadi semakin besar nilai N, semakin besar size orbital itu. Dan semakin tinggi energi dia. Itu boleh terima guys?
Boleh, sir. Boleh, sir. Nombor yang kedua, nombor yang kedua adalah angular momentum quantum number ataupun L, alright, juga dikenali sebagai subsidiary ataupun azimuthal ataupun orbital. Ini ada 3 nama lain. Kamu kena tahu ni ya, subsidiary, azimuthal, orbital quantum number. Simbol dia adalah L. L ya. Dan dia menentukan apa? Kalau yang tadi menentukan energy level ataupun size of orbital, yang ini menentukan shape of orbital. Shape. Okey, sekejap lagi. Okey. Value dia berapa? Value dia bermula dengan kosong. Rendah daripada n tadi. Okey. Paling tinggi adalah n-1. Jadi dia ada beberapa kemungkinan. Kalau contoh, okey, dia punya value bergantung dengan n tadi. Jadi kalau contoh n sama dengan 1, L adalah sama dengan kosong. Sebab apa? 1 tolak 1 kosong. Itu yang paling tinggi dia boleh buat. Kalau n sama dengan 2, okay, dia akan sentiasa bermula dengan kosong ya guys. Okay, paling tinggi dia boleh pergi 2 tolak 1. That's why dapat sini 1. Jadi dia punya kemungkinan ada 2 saja. Sama ada kosong atau 1. Okay. Kalau n sama dengan 3, L could be 0, 1 or 2. Kalau n sama dengan 4, 0, 1, 2, 3 contohnya. So tidak boleh kalau n sama dengan 4, L pun sama dengan 4. Sebab apa? L mesti sentiasa lebih kecil daripada n. Are we clear here? Yes, sir. Yes, sir. Okay. Now, angular momentum quantum number L ni, okay. Tadi kan kita cakap, okay, sudah ada bagi tahu kan ni. N sama dengan 1, L can only be 0. If n equal to 2, L can only be 0 or 1. Kalau n equal to 3, L can be 0, 1 or 2. Okay, and so on. Sudah. Okay, kita tadi cakap pasal dia punya shape. Okay, macam mana dia menentukan shape? Okay, value L tadi, okay, ada dia ada banyak ya. Okay, L ni boleh sampai berapa-berapa bergantung kepada nilai n. Tapi untuk silibus kamu, kita akan belajar, kita akan fokus kepada 3 ataupun 4 ni saja. 4 saya kamu perlu tahu. 0, 1, 2, 3 cukup. Okay, and then kita boleh translate, okay, kita translate dia kepada kod lain, iaitu kalau value L sama dengan kosong, simbol orbital dia adalah S. Kita panggil. Kalau L equal to 1 value dia, simbol orbital dia P. Kalau L equal to 2, simbol dia D. Kalau 3, F. Jadi kita ada 4 tadi, S, P, D, F. So ikut saya, tengok sini. Okay, ini cara dia menghafal. L, okay, kita pegang L, lengan, L. So kita akan cakap S kosong, tiada apa-apa, S. S, P 1, D 2, F 3. Cukup. Sekali lagi, what is the value of L? S, P, D, F. Kita tahu sudah. Jadi kalau cakap S kosong, P 1, D 2, F 3. Boleh? Bolehkah? Boleh, sir. Boleh, sir. Okay. And then next kamu kena tahu, okay, bentuk dia S tu bermaksud dia bentuk spherical. Kalau P bentuk dia dumbbell. Okay, spherical tu macam ni lah, yang macam ni tadi. Macam ni. Kalau dumbbell begitu, dia bentuk dumbbell. Kamu tahu dumbbell kan? Dia bentuk begitu. Teng dumbbell. Okay. And then kalau clover leaf, yang D ni clover leaf, okay, kelopak daun 4. 1, 2, 3, 4. Tapi ada satu yang special ni nah. Dia bentuk donat 1 dan juga begitu 1. Okey, kejap lagi kita akan belajar tu. Okey, di sini. Okey, yang ini kamu kena tahu macam mana mau lukis. How to draw this orbital. Okey. Okey, belum habis lagi. Okey, masih lagi dekat L. Okey, so ini sangat penting. Okey. Bila ada combination N dan L, dia akan memberikan kita dia punya orbital ataupun subshell dia. Tengok subshell ataupun orbital ya. Dalam shell tu ada subshell ataupun orbital. Jadi, tengok ni. Kalau N equal to 1, L equal to 0, combination 1 dengan 0 ni, dia punya subshell ataupun orbital dia nama dia 1s. Kalau 2 tadi dia boleh 0 atau 1 kan? Jadi kalau 2 dengan 0, 2s. Kalau dia 2 dengan 1, 2p. Boleh? And then kalau 3, 3, 0, 3S. Kalau 3, 1, 3P. Kalau 3, 2, 3D. Okay. Maksudnya, dalam shell
Yang pertama nih ada satu saja subshell yaitu 1s, satu orbital saja 1s. Kalau n equal to 2 dia ada dua subshell dia ada 2s ataupun 2p. Dan kalau n equal to 3 dia ada 3 subshell yaitu 3s, 3p dan 3d. Boleh guys? Okay. And kalau kita susun dari sudut energi dia, ini energi yang semakin meningkat. 1s paling rendah, lepas itu 2s, 2p, 3s, 3p dan seterusnya. Okay. Now, so far so good. Okay, sudah selesai dua nombor yaitu principal dan juga angular momentum. Nombor yang ketiga, M. Magnetic quantum number. Dia menentukan orientation untuk orbital itu. Arah mana dia punya pergerakan tu. Okay. Alright, orientation of orbital. So, dia punya value bermula daripada negative L sehingga positive L. So, dia ada banyak value. Contohnya, if L equal to 0, M sama dengan 0. Okay. Maksudnya, kita tahu bahwa dalam S, kalau L equal to 0 kan S kan? Maksudnya dia cuma ada satu saja, iaitu M equal to 0 saja, orientation dia. Tapi kalau L equal to 1, dia boleh jadi M equal negative 1, 0, positive 1. Maksudnya ada 3 lagi. Pecah 3 tu P. Kalau D pula, L equal to 2, M boleh jadi negative 2, negative 1, 0, positive 1, positive 2. Maksudnya ada 5 lagi dalam tu. Yang D, 5. Dan last kali kalau F, dia ada negative 3 sampai positive 3. Ini ada 7 F. Okay. Macam mana tu? Okay, begini. Ini yang lebih jelas. Kalau L equal to 0, dia cuma ada satu bentuk saja. Sentiasa spherical begitu. Okay. Tapi kalau L equal to 1, dia boleh ada 3 tadi kan? 3 subshell. So sama ada dia berada di paksi X, atau di paksi Z, atau di paksi Y. Boleh guys? Boleh, sir. Boleh, sir. Boleh, sir. So boleh kita panggil sebagai PX, PZ, ini PX, PZ ini PY. Okay. Begitu. Ikut dia punya paksi. Dan okay, L equal to 2, okay. D orbital yang nama dia D. Tadi itu kan S, ini P, ini D ya. Ingat tiga-tiga tu. S, P, D. Okay. Dan satu lagi F lah, tapi F ni kita tidak akan belajar lukis, terlampau complicated, okay, not in your syllabus untuk lukis. Okay, yang D ni kamu kena tahu. Yang D ni dia ada 4, okay, ada 4, so dia ada 5, cloverleaf. So sama ada ini, okay, dipanggil sebagai, ini, okay, kita akan tengok di sini lebih lanjut nanti. Cara mau lukis tu nanti ya, ada 5, okay, alright, so, yang last kali dulu. Nombor yang last kali adalah S. Okay. Kalau S, nama lengkap dia electron spin quantum number. Okay, so tadi kita ada N, kita ada L, kita ada M, dan kita ada S. So ada 4 nombor nih. 4 quantum number inilah yang menentukan dia punya address. Okay, yang last kali ini S nih dia menentukan direction of electron spin. Macam mana electron spin dalam orbital tu. Okay, sama ada dua, ini ada 2 kemungkinan ya. Nombor dia ada 2 saja. Sama ada positive half atau negative half. Menunjukkan dia arah lawan jam atau arah jam. Clockwise atau anti-clockwise. Dia punya pergerakan elektron. Okay. Alright. So adakah mesti clockwise to positive half, anti-clockwise to negative half? Jawapannya? Kamu rasa? What do you think? Mesti state kah? Kalau clockwise positive half, anti-clockwise negative half. Must it be like that? Yes. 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 Tidak. Yes, must be like that. Okay. Okay, the answer is not necessarily. Okay, sebenarnya tidak. Tapi untuk syllabus kamu, untuk level kita, untuk level matrix ni, kita kasih tetap saja. Okay, kita kasih tetap saja. Clockwise, positive half, anti to negative half. Tapi in real life sebenarnya tidak. Tidak semestinya. Bergantung kepada elektron itu sendiri. Value ini cuma memberikan code saja. Tidak semestinya cakap positive to clockwise, negative to anti-clockwise. Tidak.
Sebenarnya tidak. Okay. Alright. Now, one orbital can occupy maximum 2 electrons only. Okay. Itu nanti kita tengok di sini. Sekejap lagi. Okay. So cerita dia macam ni. So ini kesimpulan dia sekarang. So kita ada 4 ya. N, L, M, S. Okay. Tengok ni. N, L, M, S ni. Cara menghafal dia, nasi lemak memang sedap. Betulkah? Especially pagi-pagi kan? Nasi lemak memang sedap, NLNS. Untuk tentukan address elektron tadi ada 4 nombor. Jadi kalau kita tengok contohnya. Atomic orbital with same energy are referred to degenerate orbital. Macam yang tadilah, degenerate orbital ni adalah orbital yang sama sebiji energi dia. Okay. Contohnya macam ini. N equal to 2, L equal to 1. Subshell dia adalah 2, 1. Jadi 2p ya. Okay. Dia 2p. So untuk orbital 2p ni, p kan. Kalau kita tengok M dia ada M kan bergantung kepada nilai L kan. Jadi M sama dengan negative 1, 0 or positive 1. Okay. That's why dia boleh ada 3 bilik di situ dalam tu. Level itu. Jadi kita boleh lukis bilik. Okay. Kalau kita mau buat notation dia nanti, dia punya cara mau describe ada 2 cara. Sama ada buat dalam bentuk platform atau buat bentuk box. Jadi kita boleh nampak begini. 2P. Ataupun box, kita buat 3 box begini. Boleh ya? Okay. So ini kamu kena ingatlah. Okay. Okay, satu bilik tadi, satu orbital boleh isi berapa elektron? 2. 2. Maksimum 2. Maksimum. Okay, jadi kalau P orbital ada berapa elektron? Berapa elektron? Okay, kalau P, bilik P, tidak kisahlah level mana. Katalah level 3P. Saya mau tanya dulu nih, sebelum saya pergi ke soalan. Kalau bilik 3P guys, 3P, ada berapa bilik dalam tu semuanya? Ada berapa orbital? 3. 3. Dia ada 1, 2, 3, 3P. Okay. Lepas tu, dalam tu berapa elektron boleh isi? Kalau macam tu, maksimum? 6. 6. Okay. Then you got it. So, 6 elektron boleh isi. Okay. Kalau bilik 3D, nama 4D lah. 4D. Ada berapa bilik dalam 4D? How many rooms? How many orbitals? 5. 5, betul. 1, 2, 3, 4, 5. Maksudnya kamu fahamlah video tu. So 5. And then dalam 5 bilik tu, so maksimum elektron boleh isi. Kalau D, maksudnya berapa? 10. Okay, then you get it. Very good. Okay, so boleh fahamlah video tu kan maksudnya? Okay. So, alamak, sudah ada. Ini sudah dibincangkan ni? Sudah, sir. Dalam video sudah ada kan? Okay. So saya tidak akan pergi sini. Kamu sudah tengok. Jadi sekarang kita akan pergi dekat soalan. Okay. Alright. Ini cara melukis orbital. Okay. Kita pergi soalan dulu lah. Take a break. Pergi soalan dulu. Is it this one? Oh no. This one. Okay. Try this one. Ini kan soalan yang saya bagi. For each of the quantum numbers given below, 2, 0, okay, n equal to 2, l equal to 0. Okay. State the name of orbital. Okay. Ada siapa-siapa mau volunteer jawab soalan ni? Hello. Saya, sir. Okay, Elvisia. Okay, so soalan pertama. State the name of each of orbital. Kita mula dengan kita ada 3 set dia bagi ni. 1, 2, 3. So kita Elvisia buat yang pertama lah. N equal to 2, L equal to 0. What is the name of orbital, Elvisia? 2S. Yes, 2s. Very good. How many orbitals dalam set itu? 2s. 1, betul. 1 orbital. Maximum number of electron that can occupy this orbital? 2. 2. Very good. Okay. Thank you, Elvisia. Okay. Next. Lelaki pula. Any boys want to volunteer?
Saya ada sir. Okay, Adha. Kita tengok set yang kedua, Adha. N equal to 3, L equal to 2. Okay. N3L2. Apakah 3 nama orbital? 3D. 3D, very good. Ada berapa orbital dalam 3D? Ada 5. Ada 5, very good. Ada berapa maksimum elektron boleh isi? 10. 10, very good. Okay. Thank you, Adha. Okay, very good. Next, satu lagi. Anyone? Saya, sir. Yeah. Siapa tu? Saya. Oh, okay, Farah. Sorry. Okay, Farah. N equal to 5, 5P. L equal to 1. So, ada berapa, apa nama orbital? 5P. 5p, very good. How many orbital dalam 5p? 1. 1. 1? Kalau p ada 1 kah? 3. 3. Sorry, Okay. sir. Okay, Silap it's okay. tengok. Okay, and then ada berapa maksimum elektron boleh isi? 6. 6. Okay. Very good. Okay. Thank you, sir. And last, extra soalan ni. Okay. How many orbitals in n equal to 3? Dia bagi n equal to 3 saja. Dia bukan cakap L equal to berapa. Dia cakap n equal to 3 saja. So, berapa maksimum? Berapa orbitals dalam n equal to 3? Anyone? So I try, sir. Okay, Finn. Yes. 1. 1 saja? Is it? Yeah. Let me think. Yeah, 1. Why do you say 1? Because I assume that the L is 0, then the orbital is 1. Okay. That is the thing. Okay, dalam in this particular question you can assume. Oh, So okay. you have to list down all the possibilities sebenarnya. So, can you tell me what is the possibility? Apa possibility of value of L? Kalau n equal to 3, so if n equal to 3, so the possibility of L can be berapa? 0, 1, 2. Yes, dia boleh 0, L equal to 1 or L equal to 2. 2. So that means untuk setiap tu bila L equal to 0, yes, you are right, dia ada 1 untuk yang ini. Untuk L equal to 1, dia ada berapa? 3. 3. And then L equal to 2, dia ada berapa? 5. 5. Sebab ini adalah 3S. Ini adalah, sorry. Kita guna warna lain. Okay. So this one is 3S. Ini 3P. And then yang ini 3D. 3D. So actually in total, how many orbitals when n equal to 3? 9 orbitals. Yes. 1 plus 3 plus 5. Total is 9. Boleh? Boleh, sir. So knowing that dia punya orbital adalah 9, number of orbital is 9, what is the maximum number of electron that can be filled in n equal to 3? 18, sir. Yes, 18 electrons. Alright? Okay. Boleh? Boleh. Thank you, Finn. Welcome, sir. Okay. Ada soalan yang lain? Or is this clear? If clear, semua orang angkat tangan cakap clear. Clear sir. Yeah, Clear. okay. Clear, Alright, sir. clear. Alright, thank you. Angkat tangan. Nah, tahu kan di mana angkat tangan? Jangan angkat tangan begini. Kamu kena angkat tangan di situ. Alright. Now let's move on to the next question. Okay, between 4s, 5f, and 2d, which orbital represents impossible combination of n and L? Explain. Okay, siapa mau try ni? Saya, sir. Siapa itu? Saya. Kiza, yes, Kiza. Okay, Arya boleh turun tangan sudah? Okay, Kiza. Okay, 2D. 2D. Kenapa your answer is 2D? Because when n equals to 2, L can only be 0 or 1. Thank you. Okay, seperti skema jawapan. Okay, when n equal to 2, L can only be 0 or 1. Okay, maksudnya kamu kena bagi tahu juga. So 2D means n equal to 2, L equal to 2 juga kan? Which is dia melanggar dia punya
melanggar dia punya hukum, iaitu when n equal to 2, L can only be 0 or 1. Okay. 5F boleh. Kenapa 5F boleh ya? Kenapa 5F boleh guys? Value of n is greater. Ya, yeah, bila 5F, n equal to 5 kan? L equal to berapa? 4. 4, betul. Sebab S, P, D, F, 4. Sekali lagi. S, P, D, F. Sebenarnya dia adalah 3. 3. Yes, 3. So that's why. So, berkata Afika tadi, Oh, sorry. Saya n minus 1 tadi. Sorry. ya, okay. It's okay. So, maksudnya kamu faham bahwa, yang penting kamu faham bahwa n equal to 5, L equal to 3, maksudnya L is smaller than n kan? Ataupun n is greater than L. So, that's why dia tidak melanggar apa-apa hukum di situ. And kalau 4S pula, obviously n equal to 4, okay, L equal to 0. 0, sorry. 0, okay. So, ini pun diterima juga, tidak melanggar apa-apa hukum. Okay. So, that's why ini yang salah. Okay, very good. Okay, try this 3. Okay. Give one set of quantum number for an electron in 1s, 3d, and 4p. So, kita mula. 1s dulu, 3d, and then 4p. Okay, dia mau set quantum number yang lengkap ya. Okay, a set of quantum number bermaksud dia mesti ada 4 nombor itu, 4 numbers, which is n, l, m, s. Okay. Ada dibincangkan dalam soalan, so kena ada 4 yang itu. Jadi kita mau try. Kita mula dengan orbital yang pertama, yaitu 1s. Anyone? Okay, di sini dia sudah bagi dengan lengkap. Kalau 1s, maknanya n sama dengan 1, L sama dengan 0, sudah dibagi. So, kamu tinggal tambah 2 nombor lagi, M dan juga S. Oke. Nasi lemak memang sedap. Bila dia minta nombor quantum number set yang lengkap, kamu kena bagi dia nasi lemak memang sedap. And nyatakan 4 nombor itu. 1, 2, 3, 4. Oke. Alright, so kalau 1S, N, L, M, S sama dengan, kamu kena bagi. Berapakah? 100. 1, 0, M dia? 0. 0, S dia? Plus 1/2. Plus 1/2. Okay, boleh tulis begini atau plus 1/2. Dua-dua boleh, tidak masalah. Okay, Ini sir. boleh, ini boleh, asalkan plus half. Okay. Itu je. Dia mau satu set kan? Cukup. Okay, ada jawapan lain selain daripada 100 plus half? Ada. Ada. Iaitu dia juga boleh menjadi 1, 0. okay, 0, Negative 1/2. Oh, 1/2. negative half. 1/2. So ada 2 kemungkinan. So dua-dua diterima. Okay. Kalau dalam exam dia minta 1 set, bagi 1 set saja. Pilih 1. Boleh ya? Okay, let's go to number 2, 3D. Okay. 3D, macam banyak nih kalau 3D. So N, L, M, S equals to, sorry. Anyone? Okay, sekejap. Sebelum tu, ada 2 elektron kan nih. Okay, satu ini menunjukkan 1 elektron. Jadi kalau ada 2 set begini, maksudnya kan ada 2 elektron. Jadi maksudnya, dalam bilik 1s tadi, logiknya, bilik 1s, ada berapa elektron maksimum boleh isi guys? 2. 2. Jadi betul lah ada 2 kemungkinan. Inilah 2 elektron tu yang boleh isi dia punya bilik. Faham? Faham, sir. Jadi kalau bilik 3D, berapa maksimum elektron boleh isi? D? 10. 10. Jadi ada berapa set kamu rasa dia punya kemungkinan jawapan? 10. Ada 10 set. Okey, satu orang bagi saya 1 set. Siapa mau bagi 1 set dulu? Saya. Ya, silakan Miza. 1,
1? Hai, salah sudah kalau 1 pun belum. 3. 3 kan? Kenapa dia boleh 1, Miza? Saya salah soalan. Salah soalan. Okey, saya tanya sekarang. Kenapa tidak boleh 1? Kenapa mesti 3? Sebab N-nya 3. Ya, dia sudah bagi tahu sini 3D kan, bukan 1. Okey, jadi 3. Lepas tu Miza sambung. 2. 2, Negatif 2. negatif 2, What 1/2. positif ke negatif? Positif 1/2. Positif 1/2. Okey, thank you. Okey, itu yang pertama. Atau, okay, thank you Miza. Next, siapa lagi? Misa. Ya, silakan. Ervin? 3, 3, 2, 2, negatif 2, negatif 2. negatif 1/2. Okay, thank you Ervin. Next. Saya sir. Ya, Okay. Ervin. 3, 3, 2, 2, negatif 1, negatif 1, positif 1/2. positif 1/2. Okay. Okay, thank you. Lagi, siapa lagi? Siapa? Misa. Yes, siapa itu? Ya, sorry, kenapa nama? Siapa? Okay, silakan. Mas Mastura. Tura. Ya, Mas Tura, silakan. 3, 3, 2, 2, negatif 1, negatif 1, negatif 1/2. negatif 1/2. Thank you. Okay, good job. Lagi, baru 4, ada 6 lagi. Saya Next. sir. Yes, Azmi. 3, 3, 2, 2, 0, 0, good. 1/2. Positif atau negatif? Positif. Positif. Okay, jangan lupa dia punya simbol ya guys, positif atau negatif. And paling penting tadi jangan lupa ini dulu mula-mula, kepala dia. NLMS. Okay, baru separuh 5, lagi 5. Come on. Saya Sir, Okay, berebut sudah. Ada soalan. Okay. Ha? Ada soalan. Kalau tulis plus minus half boleh kah? Tidak boleh. Very good question. Bolehkah begini? 3, 2, 0 plus minus half. Jawapannya tidak boleh. Tidak boleh bagi dia dua-dua simbol dalam satu tu. Sebab apa? Kan kita cakap tadi dia punya electron spin must be positive half or negative half. So if you were to write the symbol, don't put plus minus half. Confused. Mau ke mana dia? Jadi kena pilih satu saja. Positive half or negative half. Okay, Termizi? Okay, sir. Okay, so ada 6 sudah. Okay, Alia. 3, 3, 2, 2. 0, Sudah ada 0. Sudah lengkap, sudah 0 punya. 1, Okay. 1. positif 1/2. Okay. Or bagi terus satu lagi pasangan dia. 3, 2, 1. Negative 1/2. Okay. So ada 8 sudah. Okay. And last but not least, 3, 2, saya kasih habis ya. 2, positive half. Or 3, 2, 2, negative 1/2. So these are all the combinations yang kemungkinan. So menunjukkan ada 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ada 10 kemungkinan. Maksudnya betul lah dia ada 10 elektron yang boleh isi dia. Okay. Tapi kalau soalan minta satu set, kamu jangan buat skema. Kamu pilih satu je. Mana-mana di sini kamu pilih. Boleh guys? Ha? Boleh sir. Okay. And then last but not least 4P. Okay. 4P. Okay. So 4P. Okay, boleh tanya soalan kalau ada apa-apa masalah, tanya aja. NLMS. Jadi ada berapa kemungkinan guys? Ada berapa probability kalau ada berapa? Ada 6, betul. Jadi 6 itu semua mesti bermula dengan apa? 4. 4, lepas tu 4 dan apa? Combination dia?
4P. 4, lepas tu 1, mesti 1. Dan seterusnya tu ikutlah value-nya. Tapi ada 6 set lah. So 4, 1. Mau saya terangkan semua atau faham sudah? faham sudah. Faham sudah bahkan? Okay, saya bagi contoh satu je. 4, 1, positive half. Positive half pula. 4, 1, negative 1, positive half. Okay, boleh kan? Boleh kan ni? Boleh, sir. Bisa. Boleh, sir. Okay, atau satu lagi contoh. 4, okay. 4, 1, 2, negative half. Boleh kan? Tak. Dah boleh? Kenapa dah boleh Adha? Sebab kalau P tu kan sir, dia boleh apa ni kan? Macam mana cakap tu kalau exam? Why ini tidak boleh? Di mana masalahnya? Dua tu sir. Dua tu masalah kan? Okay, dua tu kenapa tidak boleh? Dia terlebih dia. Okay, apa peraturan dia? Peraturan dia adalah when L, dia boleh kamu kena jawab begini. Cara menjawab dia, explain tu adalah lebih daripada negatif 1, dah boleh kurang dari negatif 1, dah boleh lebih dari 1. yeah, so kamu jawab begini. When L equal to 1, M can only be berapa? Kalau L equal to 1, M-nya berapa je yang boleh? -1, -1, 0, 0 or +1. positive 1. Itu jadi punya value yang boleh. Okay? Okay, sir. by the way, kalau kamu perasan, dekat dalam sini tadi set ni, okay, yang positif ni kosong. Ini kan, yang lepas, yang M ni, value M kan, yang ketiga ni kan. Saya highlight kan, supaya kamu nampak. Value yang ketiga ni, value M, okay. Value untuk M, okay. Kalau positif saya tidak letak plus, tidak apa, tidak masalah. Boleh? Letak pun tidak masalah, tidak letak. Tapi kalau negatif kena letak lah. Tapi kalau yang value S tu wajib letak positif dan negatif. Okay. Tapi kalau kita mau bagi seragam, letaklah kalau kamu mau letak. Positif dia itulah. Untuk M. Untuk M saja. So di sini kan cakap negatif 1, 0, plus 1 kan. Tapi saya tadi letak negatif 1 tidak masalah lah, betul lah. Okay. So that's why yang ini tadi, back to this. Ini tidak boleh sebab when L equal to 1, M can only be negative 1, 0 or positive 1. Okay guys. Move on, pergi soalan seterusnya ya. Try this for. Membawa kita kepada soalan yang macam Adha cakap tadi. Which of the following set of quantum numbers are not allowed? Explain your answer. Yang mana yang tidak boleh? Anyone? Kita panggil. sir. Siapa? Apa dia Afika? Yang tidak boleh? B sama D. Yang tidak boleh A. A tidak boleh. B tidak boleh. D tidak boleh. Yes. Okay. Why? Yang A itu value of N sama L equal. Betul kata? Betul? So macam kita mau explain. Problemnya di sini kan. Kamu saya cakap problem di sini. Okay. So how do you explain that? When N equal to 1, When N equal to 1, L should be 0. L should be 0. Betul kata sir? Betul? Oh, okay. Ataupun L can only be 0. So should be 0, betul? Okay, very good. Okay. Ya, Afika jawab B juga. Okay, so okay, siapa yang saya panggil ni Nazifa? Ada? Hello? Norel? Norel Amanda ada? Yes, sir. Okay. B tu, boleh ke tidak boleh? Tidak boleh. Tidak boleh. Kenapa? Di mana isunya? Sebab yang M dia tu negatif 2. Okay. So, sepatutnya? Dia sepatutnya So, sekarang kita mau explain.
When L equal to 1, 1, M M should be negative can only be negative 1. negative 1. Ya kan? Belum habis. Negative 1 and positive. Tidak tahu. Oh my god. Or 0 or positive 1. Ya, ya. Gitu kan? Sepatutnya when L equal to 1, M can only be negative 1, 0 or positive 1. Ya. Okay, very good. Okay, next. C. Siapa lagi ya? Tua, Sebastian Tua. Tua, are you there? Yes, sir. Okay, Tua. So, C, boleh atau D. tidak? D. Saya tanya, C D. boleh ke tidak? Hah? Oh, boleh. Boleh, okay. So, D, kenapa kamu cakap D tidak boleh? D. Why? C. Why correct? Masa C. D. Lagi D sudah, sir. Hah? Yang D ke, sir? D atau C? D. Betul lah tu D. Betul Oh, lah D. D. Okay, kenapa? Why? Persoalannya kenapa D? Kenapa D tidak boleh? Not allowed. Oh, Because sebab Okay. yang kelas yang apa tuh nilai S tuh. Okay. The, Macam mana mau the cakap? value of S can only be positive 1/2 or negative 1/2. Yes. Okay. Boleh. Settle. Thank you. Thank you. Okay, walaupun agak lagging sikit tapi okay. S can only be negative, positive half or negative half. Okay. Sir. Ya, silakan. Permisi. Kalau jawapan dia S tidak boleh nombor bulat. S cannot be whole number. Gitu. Ya, begitu. Boleh terima tapi kurang tepat sebab bila kamu cakap tidak boleh whole number, maksudnya kamu menerima sebarang pecahan. Maksudnya negatif 3/4 pun boleh nanti kamu cakap. Faham kah? Oh ya, faham. Okay, that's why kita akan lebih prefer terus bagi tahu value yang boleh, iaitu ini. Okay, good question. Okay, sir. Okay. Ada lagi pertanyaan lain, guys? So, I guess ini agak jelas. Boleh kita pergi seterusnya? Try this 5. Okay. Do you need to take a break before we continue? Okay, ini part yang kamu kena tahu lukis. So, saya minta kamu kena lukis ni. Bukan saya yang melukis tadi. Kamu yang kena tunjuk macam mana mau lukis. Identify and sketch the orbitals described by the following quantum numbers. Okay. Kita take 5. Okay. So far video tu, okay, kita take 5 kita bercerita dulu. Kamu boleh, video tu kamu boleh faham juga kan? 5.1. Ada apa-apa isu dekat video tu? Tiada, sir. Boleh fahamlah video tu. Saya ada cek kamu punya ni diagnostic test hari tu. Okey kah kamu punya diagnostic test hari tu, guys? Tidak. Saya cek ni, saya baru yang saya baru lengkap cek adalah X01 daripada 24 orang, rasanya hanya satu orang dia dapat markah lebih 80. Okey. Okay, saya tidak mau reveal dulu. Nanti saya tunjuk satu kali semua. Okay, dan ada beberapa orang yang berada di bawah 50 lah. Tapi kebanyakan markah kelas X01 60 sehingga 70 something. Tapi ada it's a very tough question, I guess. Memang agak susah soalan tu. Especially soalan nombor 4 yang kamu kena kamu kena kasih
kamu kena balancekan redox tu kan, and then mau hafal redox. Dan ternyata ramai yang ada problem dengan redox nih sebenarnya, masih ramai. Okay. Ada juga yang berjaya tidak sampai 10 orang yang berjaya settlekan redox. Itu pun kebanyakan salah baca soalan. Soalan sudah terang-terang cakap mau dalam basic medium, masih ramai yang buat sampai acidic saja, tidak kasih habis. Okay. Anyway, that's our take 5. Coba take 5 tu. Kita continue ke sini. Try this 5. Identify and sketch the orbital described by the following quantum numbers. A, n equal to 3, L equal to 1, M equal to 1. Okay. Kamu kena tahu tu, identify dulu. Apakah dia punya orbital ni? 3, 1, 1. 3p. 3p, betul. Okay, untuk 3p, ada berapa orbital kamu boleh lukis? Berapa jenis? Berapa orientation kamu boleh lukis sebenarnya? 3. 3. Very good, L3. Tapi dia mau spesifik M equal to 1 kan, maksudnya satu saja kamu kena lukis. Jangan lukis sampai 3. Lukis satu saja, salah satu. Either one. So, in that case, boleh saya tengok lukisan kamu, L3? Kejap saya. Okay, kita tengok lukisan L3. Share. Tapi kan saya 3. Tidak apa. Kita belajar kan? Okay. Sekarang saya mau fokus lukisan kamu dulu. Okay. Kamu mau share Rika atau kamu mau antar? Yep. Okay, dia share. So, kita pinkan Aldrey. Yes, very good. Okay, boleh nampak tu. Macam tadi Ali tidak payah ingatkan Aldrey? Masih begitu macam tadi. Okay. Alright, so very good ya. So Aldrey buat 3px, 3py and 3pz. Okay, dia buat skema. Okay, so very good. Memang cantik lukisan tu. Memang seperti itu lah. Okay, cuma Aldrey kalau kamu dalam exam disuruh lukis satu, kamu akan dapat kosong lah. Sebab kamu lukis semua. So kamu kan untuk dapat satu markah juga kamu kan letak perkataan or di tengah-tengah tu. Atau. Okay, siap. Okay, thank you Aldrey. Very good. Nice drawing. Okay. So ini contoh yang Aldrey buat tadi. X, Y, Z. Okay. Paksi nih guys, dia punya paksi kan. Okay, kejap saya tunjukkan balik. Dia punya axis tu, paksi tu, okay. Tidak semestinya fix ya, mesti dia begitu. Mestilah X, Y, Z kah, X, Y, Z kah, tidak semestinya. Mana-mana aja, kamu yang tentukan paksi. So my tips would be, bila saya kena suruh buat, okay, saya akan bagi, ini tips ya, kamu kena ingat nih, untuk kamu macam tidak susah, tidak ada masalah mau label. So buat je 3 paksi dulu, okay. Lepas tu kamu draw lah orbital yang kamu mau tu, you draw them. Jangan lupa lorekkan. Okay. Lepas tu baru kamu decide apakah paksi dia. Katakanlah ya guys, kamu mau dia adalah 3px. Jadi sinilah x-nya, sebab dia berada pada paksi x. Jadi ini akan jadi szy. Contoh. Kalau contoh tiba-tiba kamu bilang saya tidak mau dia 3py, dia mau suruh saya mau 3pz. Saya mau 3pz, maka saya padam, saya biarkan dia lukisan tu baring sini z. Maka 3pz tadi ya. Boleh guys? Dapat ke trik tu? Did you get the trick? Dapat sir. Dapat lah? Okay. Tapi saya tidak suka dia baring. Saya mau dia menegak. Lukislah menegak dulu. Baru kamu label apa paksi dia. Boleh faham? Okay. Yang kedua. 200. Okay. Siapa mau tunjuk lukisan? 200. Siapa? 200. Fatimah. Nurul Fatimah. Boleh share? Tidak respon. Ada siapa-siapa mau share?
Hello? Hello? Sir, Ya, okay Afika. saya share, sir. Okay, boleh? Saya pinkan. Afika share di mana? Share di screen atau share gambar? Okay. Okay. 200. Very good. Okay. Alright, satu je. Bila kita label kan, Afika? Okay, labeling tu, if possible, label dekat bawah gambar ya, Afika. 2S. Okay, very good. Sir. Alright, thank you. Very good. Stop sharing. So, okay. Sir, Ya, kalau kita lukiskan, sir, kita mau kasih apa? Kasih color kah dia punya body tu? Macam, oh, tidak wajib pun kasih color. oh, okay. Paling kurang kamu kena buat adalah lorekkan. Okay, sebenarnya ada banyak cara. Sama ada tidak color atau just buat shape saja ataupun lorekkan saja kah. Tapi saya akan suggest kamu shapekan dia. Contohlah kan kamu malas, bukan malas contohlah kamu tidak suka mau kasih draw ni. Okay, sekejap. Kenapa dia tidak share screen? Oh, sorry. Share screen sudah. Okay. Alright, so apa yang berlaku adalah contohnya tadi kan Afika buat kita kasih kecil dulu yang ini. Okay, katalah Afika buat tadi okay, Afika lukis bulat saja. Okay. Boleh kalau tidak mau color, apa kamu kena buat adalah kamu kena padam ni tengah ni. Menunjukkan dia begitu 3D. Get it? Yes, sir. Okay. So pada saya yang pemalas ni, daripada saya padam balik apa yang saya lukis, paling kurang kamu kena lorek lah, kasih lorek saja. Tapi sebenarnya dia paling galakan kalau kamu boleh kasih gitu, kasih habis, lorekkan dikasih habis. Boleh ya? Just menunjukkan dia 3D. Alright. Okay. Oh, dan by the way, bila lukis ni, lukislah pakai pensel. I believe semua orang pakai pensel kan? So, kamu dibenarkan pakai pensel untuk lukis. Untuk melukis. Janganlah pakai pen. Nanti kamu kena liquid pula. Lagi pening. Okay, soalan C. N equal to 4, L equal to 2, M equal to negative 2. Okay, siapa mau try? Yuhu. Anybody? Bisa. Okay, Ervin. Boleh share? Boleh. Boleh. Oke, sir. Bisa WhatsApp kan ni? Iya, sir. Baba. Okay. By the way, nanti kamu tengok kamu punya lab report yang saya mark tu, kamu tengok apa yang saya komen. Kejap lagi. Saya akan membebel pasal lab report. Sudah hantar Kak Erwin? I'm only human after all. I'm only human after all. Oh my God, dear. Sudah, sir. Okay, dia lukis semua. Okay, that's fine. So fine. I'm gonna share to my iPad. Kejap Okay, so mari kita tengok jawapan Ervin.
Mhm. Okay. So ini adalah jawapan Erwin. So save the image ni. Okay. Semua ni betul. Erwin lukis semua. Apparently. Okay. So ini adalah jawapan Erwin. Okay. Semua orang boleh nampak kan ni? Can you guys see it? Okay. Yes, sir. Alright. So Erwin ada buat okay, tengok So dia memang betul dia dalam orbital 4D, very good. Memang 4D. Okay. That's cool. Cuma, okay. Yang pertama Erwin lukis 4D XY. Kalau okay, kamu kena faham ada 3 yang berada di antara orbital kan? Jadi XY, XZ dengan YZ tu di antara orbital. Maksudnya XY bermaksud dia di antara X dan Y. Okay, which is betul. Ini pun betul, antara X dan Z. Ini antara Y dan Z. Every mengikut tips itu tadi ya. So, X, Y. So, dia lukislah di antara X dan Y. Very good. X, Z. Okay, betul di antara X dan Z. Okay. And Y, Z. Betul lah. Very good, cantik. Lebih cantik daripada saya yang saya lukis. Okay, very good. Alright, now untuk yang seterusnya ada 2 lagi option, sama ada buat ni X square dan Y square, maksudnya dia berada pada X. Okay, betul. Dan last kali dia buat donut dekat Z square, betul. Okay. So sama macam Aldray tadi, so kamu kena letak perkataan or. Okay. Okay, sir. Pilih salah satu je. So kamu disuruh lukis satu je. Macam mana saya tahu dia kena lukis satu je? Sebab dia bagi sampai M equal to negative 2. Okay, so kamu lukis satu. Okay. Jawapan kamu, dia perlu, bila masa lukis sampai 5 se? Kalau dia cuma bagi 2 quantum numbers ya. Contohnya dia cakap N equal to 4, L equal to 2. Maksudnya dia mau 4D. 4D yang mana? 4D X square kah, XY minus Y square kah, 4D XY kah, XZ kah, YZ kita tidak tahu. Jadi, kamu kena lukis 5. Kalau begini saya dia bagi. If they only give you this number, maksudnya kamu kena lukis 5. Tapi kalau dia bagi sampai value M, lukis satu je lah. Either one. Boleh faham guys? Boleh, sir. Okay, thank you. Alright. So, I will leave you with this one question here, which is for you to do. Extra question ini. Okay. And saya akan release, kejap lagi saya akan release soalan quizzes. Okay, kamu jawab. And saya akan bagi soalan cemantul kemudian. Okay, saya akan bagi semuanya minggu depan, hari Isnin. Sebab saya mahu fokus untuk lab report tu minggu ni. Okay. So that's it for 5.1. Ada apa-apa soalan dulu untuk 5.1? Ada soalan apa-apa untuk 4.1? Guys? Tiada, sir. Tiada? Okay. So I will stop this recording. Okay, untuk bagi briefing pasal lab ya. Sekejap Pak. Oh my God, too far. Sir, saya ada